Red. Red. Blue. Yellow. Yellow. Green. Green. Pink. Pink. Orange. Orange. Purple. Brown. Brown. Violet. Violet. Gray. Gray. Black. Black. White. White. Red. Wow! Blue. Wow! Yellow. Wow! Green. Pink. Wow! Orange. Wow! Purple. Wow! Brown. Gray. Wow! Black. Wow! White.
Red. Blue. Yellow. Green. Pink. Black. Gray. Brown. Purple. Orange. Red. Blue. Yellow. Green. Pink. Red. Blue. Yellow. Green. Pink. Orange. Black. White. Purple. Brown. Gray. Red. Blue. Yellow. Green. Pink. Orange. Purple. Brown. Black. White. White. Black. Brown. Purple. Orange. Pink. Green. Yellow. Blue. Red. Red. Blue. Yellow. Green. Pink.
Orange. Purple. Brown. Gray. Wow! Yay! Red. Blue. Wow! Yay! Yellow. Wow! Yay! Green. Pink. Wow! Yay! Orange. Wow! Yay! Purple. Wow! Brown.